personality sensing introvert. So bagi siapa-siapa yang dah buat test uh, otak dominan Stephen menggunakan 10 cap jari dan anda dapat CJ report anda bagi tahu anda ni adalah sensing introvert bermaksud otak dominan anda adalah pada otak dominan uh, bawah kiri. So melalui test ini dia hanya bagi tahu apakah bahagian otak yang paling banyak digunakan oleh seseorang yang membentuk personaliti dan potensi diri. So melalui kaedah Stephen, kita mengetahui anda adalah seorang sensing introvert di mana otak bahagian bawah kiri anda dan juga lapisan dalam adalah yang paling dominan menentukan tindakan dan cara anda memproses maklumat. Dalam otak dominan Stephen, kita mencari personaliti genetik di mana personaliti yang kita dilahirkan. Jadi boleh jadi bila kita test tu kita dapat result yang mana Uh, kita ni tidak nampak seperti apa yang digambarkan sebab kita juga dipengaruhi oleh lingkungan kita tetapi, kaedah otak dominan ni kita nak mencari personaliti sebenar diri kita so kalau anda dapat result sensing introvert bermaksud anda ni orang yang kuat daya sensorinya sensori ni maksudnya panca indera Okay, panca indera merasa, melihat, mendengar bau kesemuanya okay, adalah pancaindra. Kesemua semua pancaindra ni pula membentuk memori. Sebab tu orang sensing introvert ada pada memory quotient di mana uh, memorinya akan diletak pada muscle. Dia mempunyai muscle memory. Sebab tu orang sensing ni bila dia buat sesuatu banyak kali uh, dan akhirnya dia akan buat secara automatik. Uh, dia mudah membentuk rutin. Sebab itu juga orang sensing introvert ni sangat bagus kalau buat benda yang sama berulang kali sehingga berjaya. Dan disebabkan orang sensing ni sangat sensing, sangat menggunakan panjang indera, jadi mereka perlu belajar ataupun memproses maklumat juga mem menggunakan semua panca indera. Jadi dia akan banyak bergerak walaupun dia belajar, badan mungkin bergerak, kaki mungkin bergerak. Semua panca inderanya perlu diaktifkan untuk dia belajar dan memproses maklumat. Sama juga kalau dia nak membeli sesuatu ataupun membuat apa-apa keputusan, semua panca inderanya perlu dipuaskan. Contohnya dia nak buat keputusan nak membeli, buat keputusan untuk invest. Semua panca indera dia kena melihat. Sebab itu orang sensing ni juga sangat sesuai dengan perkataan ada bukti. Mana buktinya? Mana bukti benda ni dah dibuat? Mana bukti benda ni dah berlaku? Mana bukti benda ni dah berjaya? So mereka perlu lihat bukti itu, mereka perlu dengar bukti itu, mereka perlu rasa bukti itu. Baru dia mudah uh, menerima sesuatu maklumat. Dan peranan seorang sensing introvert adalah seorang pemain. Maksudnya dia ni kalau dalam organisasi, uh, dia yang buat. Bukan dia merancang ataupun dia hanya duduk dalam planning, manage tak. Dia nak buat. Orang sensing introvert ni dia suka buat dan dia suka lihat orang lain pun buat. So kelebihan orang sensing introvert adalah kecekapan. Mereka sangat cekap sebab dia buat sesuatu tu berulang kali dan semua proses tadi, semua apa yang dibuat tu membentuk muscle memory. Muscle memory ni menyebabkan dia buat sesuatu secara automatik dan menjadikan dia seorang yang sangat cekap. Jadi dia ni banyak menghasilkan sesuatu dengan banyak. Dia punya target dia adalah output. Output dia sangat banyak. Sebab tu harapan dia adalah menghasilkan. Sebab orang sensing introvert ni juga dia suka menghasilkan sesuatu daripada kerjanya. Jadi dia suka nampak hasil. Disebabkan dia ni juga orang ada bukti. Jadi bila dia buat sesuatu dia mesti nak nampak apa bukti yang kerja ni dah siap bagi dia, hasil yang nampak tu adalah bukti yang dia berjaya, bukti kejayaan so dia ni juga orang yang sangat cermat, sangat berhati-hati, orang sensing introvert ni sebabkan masa memori dia mudah ingat semua benda jadi kalau ada bergerak sikit ataupun lain sikit daripada kebiasaan, dia mudah detect kekuatan fizikal dia, otot merah yang kasar, jadi orang sensing introvert ni biasanya dia akan lebih besar ototnya lebih besar daripada orang lain kalau badannya besar pun kita akan nampak ototnya yang besar bukannya aa, tulang ataupun lemak ni yang banyak kita akan nampak dia lebih besar lebih lebar badan dia berbanding dengan orang yang mempunyai personaliti ataupun aa, potensi genetik yang lain dan disebabkan otot yang besarnya tu dia ni orang yang sangat bertenaga sangat kuat sebab tu orang sensing introvert ni juga sangat sinonim dengan tak boleh duduk diam ada je benda nak dibuat, ha, kejap ke sana, kejap ke sini ha, ini biasa pada orang sensing introvert so, psychometric seorang so, sensing introvert ni biasanya orang yang terperinci, orang yang berterusan jadi bila dia buat sesuatu tu, dia kena buat sampai habis jadi orang sensing kena berhati-hati sebab dia mempunyai ekspektasi yang agak tinggi dan ABC yang rendah. Excitasi tinggi ni maksudnya dia mudah excited. Sensori dia mudah terangsang dengan dilihat satu benda tu rasa macam menarik. Jadi kadang-kadang dia berhenti buat benda dia tengah buat sekarang. Tapi Orang sensing ni pula, dia ni perlu buat kerja tu lama baru dia jadi efisien. Sebab tu orang sensing tak disarankan untuk buat kerja yang baru ataupun buat perkara baru selalu. Lebih baik buat sesuatu tu sampai habis. Malahan, orang sensing ni juga sinonim dengan belajar dia lambat sikit. Dia bukannya lembab, bukan. Cuma dia perlu belajar lebih lama untuk dapat tangkap sesuatu. Sebab tu juga, cara orang sensing belajar adalah dengan membuat latihan yang banyak. Latih to be yang banyak sebab dari situ dia akan membentuk memori bukan saja pada di sini tapi pada masa memori jadi bila dia exam nanti dia dah tak perlu guna banyak pada otak tapi lebih pada masa memori dia akan ingat semua latihan-latihan yang telah dibuat sensing introvert juga uh, sinonim dengan gila kerja dia ni ber berkemisteri harta jadi orang sensing introvert ni dia lebih uh, kuat mencari harta jadi dia gila kerja kita akan nampak orang sensing introvert ni boleh kerja daripada pagi sampai ke malam tak berhenti-henti sebab tenaga dan otot yang besar tadi banyak jadi dia nampak gila kerja sensing introvert juga dia sinonim dengan menuntut janji so kalau sensing introvert ni contoh kalau dia bercinta contohnya kalau perempuan bercinta dia kata dia nak mas kahwinnya RM10,000 Tapi lelakinya kata oh boleh bagi RM8,000 sahaja Jadi orang sensing introvert ni dia akan push untuk boleh tak cuba cukupkan RM10,000 ni uh, Barulah bagi dia tu sesuai Ha, dengan standard dia. Ha, tapi sensing introvert ni juga sinonim dengan sikap yang acuh tak acuh dan playful. Jadi di situ perlu berhati-hati. So kalau dalam kerjaya, orang sensing introvert ni orang yang perlu buat sesuatu yang sama dalam tempoh masa yang lama jadi banyak saya jumpa orang, orang yang introvert buat satu perkara tu 10 tahun, 15 tahun dan makin lama dia makin bagus dan orang sensing introvert ni juga ada potensi yang sangat besar untuk uh, favourable to the boss sebab dia ni orang yang sangat efisien dalam melakukan sesuatu lepas tu dia pula rajin disebabkan ototnya yang banyak dia ni sangat hardworking dan dia ni tak kisah kalau kena berjaga malam kalau standard dia tinggi dia nak capai sesuatu dia sanggup bekerja keras untuk mencapai apa yang dia nak tu janji capai standard dia contohnya dia nak pakai kereta maz jadi dia sanggup kerja weekend dia sanggup kerja lewat ataupun dia sanggup buat 2-3 kerja untuk bayar kereta tersebut tapi pada masa yang sama orang sensing ni juga akan nampak sedikit manja sebab sentiasa dikejar keperluan dia perlukan orang menjelaskan sesuatu tu dengan sangat lama. Jadi dia ni asyik bertanya, kita dia kejar, kita tanya sana sini supaya apa supaya dia jelas sebab inderanya perlu dipuaskan, betul tak? Ha, sebab tu dia akan nampak dia ni nampak maskulin tapi ada sedikit manja. Dan disebabkan itu juga orang sensing introvert ni suka membandingkan fakta. Eh kenapa dia ni buat begini jadi begini? Kenapa aku buat benda yang sama jadi macam ini? Jadi dia suka membandingkan fakta. Orang sensing introvert juga dia sangat sinonim dengan standard yang tinggi dan dia sanggup bekerja untuk capai standard dia. Jadi kalau anda ada ahli keluarga ataupun rakan-rakan sekerja, kawan-kawan ataupun pasangan yang sensing introvert ni, mudah saja. Semua benda perlukan detail, semua benda perlukan bukti. Semua sensory dia perlukan bukti.